Assalamualaikum. Hey, apa lagi kita di guys, hari ini kembali lagi bersama saya dan Manap Blushing. Okay, so kita ada dua tim saja hari ini. Kita ada Division 1 dan Division 2. So, OG kita ada Aiman dan Ani. Perempuan tak ada, kita akan main game lelaki saja hari ini. Game dia adalah Challenge Alphabet. Okay. So, without wasting your time, jom kita tengok game ni macam mana. Let's go. Alphabet pertama. Rakit Muhammad. Huruf. Dia kategori apa? Haiwan. Haiwan. Haiwan pula. Okay. Huruf yang pertama adalah huruf A. Ayam. Arnab. Answer. N. Ananai. Armadillo. Okay. Anjing. Anak kucing. Tak boleh anak kucing. Ke belakang. Tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Dia bukan nama haiwan tu eh. Huruf seterusnya adalah huruf B. Haiwan lagi eh. Buaya. Babi. Bulldog. Okay, bulldog. Bangau. Okay. Beruk. Beruang. Okay. Buruh hantu. Okay. Buruh helang. Buruh gagak. Okay. Dah buruh, enough. Buruh merpati. Okay. Boleh ke? Dah, cukup burung. Biri. Okay, biri. Badak. Badak. Belalang. Belalang. Berudu. Berudu. Beronok. Beronok. Okey, okey. Dengan M ni makan tu. Okey. Lima. Bawal. Bawal. Okey, betul. Bawal tai ikan bawal tu. Ikan biakap. Ikan apa tu tadi tu? Ikan biakap. Biakap. Alamak. Huruf seterusnya adalah huruf C. Cacing. Belum. Dah. Pula. Cacing. Cicak. Ha. Cengkrik. Okey. Ha. 5. 4. Komelon. Apa? Tak ada ke belakang komelon. Koko melon ada. Okey, nampaknya D1 masih bertahan sekarang adalah 2 1. Huruf seterusnya, huruf D. Donkey. Dragon. Duck. 5 3 2 1 dog. Dugong. Dinosaur. Duyung. Okay lah. Deer. Alright. Dracula. Sekarang mata dua sama. Huruf seterusnya adalah huruf E. Siapa dulu? Elephant. Eagle. Dua. Eagle. Sebut dah. Sudah tadi. Ke belakang Ani Akil. Memang mata Allah. Huruf seterusnya. Huruf F. Fish. Flamingo. Lima. Empat. Fly. Tiga. Fly. Okay. Felton. Felton. Aduh, ini Falcon. Lima. Frog. Ha. Lima. Empat. Fish arowana. Apa ni sini fish arowana? Di fish arowana. Fish yakap dekat lepas. Dua lah fish ya. Di fish arowana. Tak boleh. Fish arowana. Ke belakang. Huruf seterusnya adalah huruf K. Aiman. Kata. Kura.
Kerbau. Kerbau. Kambing, kambing. Kambing, kambing. King Kong. King Kong. Okay. King Kong. Kuala, kuala. Kuala. Okay. Kuda. Kuda. Ha. Kutu. Ha. Kutu tak kuala. Kutu. Kutu babi. Kutu babi. Kutu babi. Kutu babi. Kutu babi. Kutu babi. Okay, okay, kita lihat, lihat. Keldai, keldai. Kerbau. Kerbau. Mana? Adik-adik sebut eagle, aku sebut dah dia tak tumbik pun. Tahu. Tahulah. Mana boleh? Huruf seterusnya adalah huruf M. Melati. Melati. Ha. Apa melati? Burung, burung. Merpati, merpati. Merpati. Mana boleh merpati? Mana boleh? Eh, salah. Dekat tempat aku merpati tu jantan, melati tu betina. Oh. Tak apa, tak apa, tak apa. Okay. Sebab dia salah pronunciation tadi. Ya, ya, ya. Monyet, monyet, monyet. Monyet. Monkey. Monkey. Ha. Sama. Monkey sama. Sama. Lain, good. Monkey. Sama. Sama. Monkey. Ke belakang. Huruf seterusnya adalah huruf aku. R. R. Rabbit. Rabbit. Ha. Rusa. Lima. Ha. Empat. Ara. Tiga. Aro. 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 Dua. Rimau. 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 Tak panggil siap panggil rimau ya, tak panggil harimau. Ada. Harimau. Harimau. Tak aku panggil rimau. Harimau. Orang Kelantan panggil rimau. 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 Ada rimau. Huruf seterusnya adalah huruf S. Siput. Siput. Serigala. Serigala. Kau bisik dekat dia ke dia? Lima. Snake. Snake. Semut. Semut. Lima. Empat. Selayan. Selayan. Swan. Ikan selayan. Selayan. Swan. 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 Okay. Siakap. Siakap. Lima. Scorpion. Oh, scorpion. Serangga. Serangga. Serangga bukan nama haiwan eh. Itu jenis-jenis haiwan. Sekarang mata. 6-4. Seterusnya huruf U. Ular. Ular. Mike, Mike, Mike. Ah, tak ada Mike, ular cakap. Mana Mike mu? Ular. Unta. Unta. Untung. Lima. Empat. Tiga. Dua. Ulat bulu. Ulat bulu. Unicorn. Unicorn. Wow. Ulat beluncas. Ulat beluncas. Lain-lain. Ada. Ulat gonggok. Ulat gonggok. Okey, okey. Aku terima. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Pen. Ke belakang Safwan. Mata dengan senang sekali dipunggung oleh Division 1. Huruf seterusnya adalah huruf T. Haha, mampus kau. Tiger. Tiger. Bukan. Lima. Tapi. Tapi. Tikus. Tikus. Lima. Toman. Toman. Talapia. Talapia. Lima. Tom Biru. Bukan nama haiwan Tom Biru. Tiger. Tiger. Dah Tiger. Ke belakang. Dalam masa Tiger dia tengah fikir. Tiger. Last chance. Tiger. Dah sebut Tiger ke belakang. Tiger Star. Ke belakang. Tiger Black Panther. Ayam bintang. Cepat gila. Ayam bintang leopard. Apa yang kena? Tombiru. Tombiru bukan nama haiwan. Weh, ni bukan pemain yang stres. Kau yang stres. Kategori seterusnya. Barang-barangan. Barang-barangan. Huruf yang aku nak adalah huruf
C. C. Cawan. Cawan. Ha? Huh? Cermin. Camcau. Cermin. Ha? Camcau. Camcau. Cincin. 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 Kondominium. Itu bagus. Huruf seterusnya adalah K. K. Kade. Barang kan? Kaca. Kaca. K. Kemeja. Kemeja. Kuali. Kuali. Mantap. Kertas. Kertas. Mantap. Kalender. Kalender. Okay. Kotak. Kotak. Kayu. Kayu. Kipas. Kipas. Cushion. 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 Keluli panas. Keluli, keluli. Keluli. Eh, keluli. Batang keluli. Keluli, keluli. Ah. Okey, okey, okey lah. Kunci, key. Kunci, okey. Kalkulator. Kanta. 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 Okey, kanta, kanta pembesar. Kanta pembesar. Empat. Kuda. Okey. Kuda. Kaki ke kuda. Lima. Kertas A4. Okay. Eh, sebut dah. Kertas. Murah sebut kertas ke? Murah. Okey. Okey, aku gurau jadi kompas. Kompas, okey. Kereta. Kereta. Okey. Kereta bukan kita. Benda lagi. Eh, benda lah tu. Yes, yes, lagi kategori. Yes. Kategori. Yes. Benda lah tu. Benda cerita. Sama. Orang sebut model. Sebut model. Ke belakang. Kereta tu model lah tu. Ke belakang. Kau gagal gesta gila tak salah. Salah gila jangan buat aku dapat salah. Huruf seterusnya adalah huruf M. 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 Ini benda. Benda. Majalah. Majalah. Meja. Meja. Mangga. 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 Lima. Empat. Mok. Mok. Tiga. Mesin baku. Mesin baku. Dua. Lima. Empat. Mesin gerudi. Mesin gerudi. Mesin penyisah. Mesin penyisah. Penyisah saya. Oh, ya, ya. Mesin kelapa. Mesin. Mesin rumput. Mesin rumput. Okey. Masyarakat. Satu ke belakang. Huruf seterusnya. Huruf. Benda. O. Objek. Tak. Kategori objek. Oh. Allah, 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 Allah. Objek benda kan? Objek tu eh, aku baru start orang lawan ni. Oh, obor. Obor, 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 okay, obor, obor. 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 Lima. Oh. Empat. Oh. Oreo! Oreo! Oreo mainan! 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 Okay. Orange mainan. Orange mainan. Oreo. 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 Itu signboard lah benda! Benda signboard! Signboard! Oh, itu nama! Itu nama ke belakang. Aku ada satu permainan nama dia Oyo. Oyo, Oyo! Google, Google tu! Dia bagi nama sendiri Oyo. Ke belakang makan! Osman! Seterusnya kategori tempat tempat pelancongan. Bebas lah. Ataupun nama negeri yang bebas lah asalkan nama tempat. Okey, okey, okey. Okay. Oyo tu bukan nama tempat. Huruf pertama bermula dengan huruf B. B. Bosnia. Bosnia. Mantap. Bosnia. Ah, baca. Woi. Bukit Bukit Beruntung. Bukit Beruntung. Bukit Kayu Hitam. Brazil. Brazil. Bukit Kayu Hitam. Bukit Kayu Hitam. Belgium. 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 Ya. Yeah. Bukit Keluang. Bukit Keluang. Borneo. Borneo. Bukit Fraser. Bukit Fraser dah, cukup bukit. Hey.
B. Bukit Keluar. Dah. Brunei. Banteng. Banteng. Bromo. Batu Pahat Johor. Batu Pahat. Beranang. Bali. Brazil. Mata sekarang 8-10. Huruf seterusnya adalah huruf D. Dungun. Dungun. D. Denmark. Denmark. Dengkil. D. Darul Naim, Kelantan. Main dengan Darul. Boleh lah Darul Naim. Pani tak ada Darul Naim. Tak apa, aku... Darul lagi. Boleh Darul lagi. Boleh. Darul. Last Darul. Darul Ehsan okey, no more Darul. Damansara. Damascus. Kantin AI team tu kan? Okey. Duit pering. Durian Ruto. Kampung Durian Ruto. Tengok. Kampung adik-adik kahwin UPIP. Itulah UPIP. Durian Ruto. Ada tu. Tiada nama Durian Ruto. Okey. Dana kota. Lambat sudah. Ke belakang. Okay, kategori yang terakhir adalah kategori filem ataupun movie. Filem ataupun drama. Huruf pertama bermula dengan huruf C. Cicak Man. Cicak Man 2. Cicak Man 3. Cinderella. Cinderella. Castello. Catwoman. Catwoman. Si. Itulah bodoh. Casio. 5. 4. Cinta stiletto. Captain America. Cinta kolesterol. Cinta. Okey. Congkak. Congkak 2. Ada. Saya akan Google adakah congkak dua wujud. Itu congkak saja. Congkak. Boleh diterima. Wujud. Apa si? Si. Cinta segitiga. Ada. Itu lagu. Drama. Akasia. Ada ke? Benar sekali ada. Wujud. Captain Marvel, okey. Chun. Chun, alright. Chun 2. Chun 2. Ada dua. Chun 2 tidak wujud. Mata dipungut oleh Division 1. Huruf seterusnya adalah huruf T. T. Kari film lagi? Yes. T. Terus mencintaimu, betul. Tom and Jerry the movie. Ada. Tom Biro ada. Tom Rider. Tundukkan Playboy itu. Ada. Terima kasih. Pedah. Tujuh hari mencintaiku. Okey, ada. Turismo. Turismo, kereta. GTR. Itu Grand Turismo. Ke belakang! Congkak tadi! Congkak tadi mana ada? Oh, ada cerita daripada Pakistan. Okay, next. Huruf tadi. Transformers. Transformers 2. Ada. The Night Come For Us. The Night Come For Us. Ada. Tokyo Drift. Denan. Denan.
The Dark Knight. The Dark Knight. Okay, The Dark Knight. The Conjuring. The Country. Oh, banyak dia. Dia apa? The The Country. The Art Cyber. 5. 4. The Conjuring. The Conjuring. Eh, The Conjuring lah. The Conjuring 2. The Nun tadi. The Conjuring 2. Okay, 5. 5. 4. 3. 2. Tangkap. Tangkap. Ada tangkap. Okay. Ada. 4. Top to the hand. Top to the hand. Kita dah ada. Kita tanya. Ada. Okay. Tebus. Okay. 5. 4. 3. 7 petala cinta. Ada. Ni confirm ada. The sideway. Lagi. Okay, so mata akhir pemenangnya adalah Division 1. Yeah. Alright guys, so kita orang enjoy main game ni. Hope penonton pun semua enjoy. Jangan lupa support kami semua. Sampai jumpa next episode. Bye-bye. Assalamualaikum.